Seterusnya, hai sayang. Okay, ramai nak jumpa you. Say hi. Ini suami saya. Nak introduce suami saya. Ramai tanya tadi kepada yang punya jondol tadi yang tanya tu, jangan cuba-cuba ya. Jangan cuba-cuba ya, nak mencuba suami saya. Gurau-gurau. Okay, jumpa meet and greet malam ni. Ya, berapa yang? Pukul 8, insyaAllah. 8:30. 8:30 di KLCC. Yes. Pastor, okay? Okay. Pada orang KL dan Sangu. Okay. Lah. Apa belum sampai? Ya Allah ni siapa ni? Ya Allah, ya Allah. Pencinta wanita. Wanita yang satu je kan? Yang? I je kan yang kan? Of course. Lah handsome. Eh, dah lah. Tinggi. Ha? Baik hati, pandai zikir, pandai mengaji. Ya Allah, setia. Ya Allah, ya Allah.